Diri kita tidak boleh dielakkan daripada batuk dan bersin. Tetapi, ia perlu dilakukan dengan cara yang betul. Batuk dan bersin berupaya menyebarkan virus serta bakteria kepada orang lain. Batuk dan bersin yang tidak dilakukan dengan cara yang betul bukan sahaja berbahaya, malah kurang sopan. Tutup mulut dan hidung dengan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah dengan serta-merta. Kuman pada tisu boleh terus hidup untuk beberapa jam. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan tangan anda untuk menutup hidung serta mulut apabila bersin atau batuk. Cuci tangan dengan sabun dan air bersih selepas itu untuk menghalang penyebaran bakteria. Ingat, tutup mulut dan hidung anda ketika batuk atau bersin.